Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Ahmad Nabihan bin Muhammad Saharum, nombor matrik CB190004. Baiklah, untuk kelas penakulan data pendidikan ini, kumpulan kami akan membentangkan tentang tajuk hubungan antara tahap kompetensi dan tahap kompetensi sosial pelajar UTHM. Baiklah, ahli kumpulan saya terdiri daripada saya sendiri, Ahmad Nabihan bin Muhammad Saharum, Zainurul Syafiqah binti Zainal, Nur Ezzah Shuhaila binti Roslan, Muhammad Hazwan bin Bahani dan juga Muhammad Amzahil bin Kaharudin. Baiklah, sekalung penghargaan dan ucapan terima kasih juga kepada pensyarah kami iaitu Profesor Madya Dr. Kahirul bin Muhammad Saleh. Baiklah, untuk pengenalan, kami telah membangunkan satu soal selidik iaitu survey untuk selidik berkaitan dengan kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar UTHM Universiti Tun Hussein On Malaysia. Baiklah, pengumpulan data ini ataupun kajian soal selidik ini hanya tertumpu kepada pelajar UTHM sahaja. Yang ketiganya, kajian soal selidik ini perlu mengambil data sekurang-kurangnya 50 responden bagi data yang kukuh, iaitu 50 orang responden ini terdiri daripada pelajar-pelajar UTHM itu sendiri. Okey, yang keduanya adalah berkaitan dengan objektif kajian. Okey, objektif kajian yang pertama adalah mengenal pasti profil kecerdasan emosi sosial dalam kalangan pelajar di Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM. Yang keduanya adalah mengenal pasti tahap kecerdasan emosi dari segi kesedaran diri, peraturan diri dan juga motivasi diri. Seterusnya, yang ketiga, mengenal pasti tahap kecekapan sosial dalam kesedaran diri pelajar di Universiti Tun Hussein On Malaysia. Baiklah, kita akan tepat ke seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Zainurul Syafiqah binti Zainal, nombor matrik CB190012. Pada bahagian ini, saya akan menerangkan sedikit mengenai analisis data demografik responden. Bahagian ini menunjukkan latar belakang responden yang telah menjawab soalan-soal selidik melalui Google Form. Seramai 55 responden telah menjawab maklumat mengenai jantina, bangsa, umur, semester, fakulti dan tahap kecergasan emosi dalam kalangan pelajar di UTHM. Pada rajah jantina ini menunjukkan bahawa sebanyak 45.5% yang menjawab adalah terdiri daripada pelajar lelaki dan frekuensinya adalah 30 Hz, berbanding dengan pelajar perempuan iaitu 45.5% dan frekuensinya adalah 25 Hz. Pada rajah bangsa pula menunjukkan bahawa bangsa Melayu merupakan bangsa yang telah memberi responden terbesar iaitu sebanyak 80% dan frekuensinya adalah sebanyak 45 Hz. Bagi bangsa Cina pula mempunyai peratus sebanyak 9.1% dan frekuensinya adalah 4 Hz. Manakala bangsa India dan lain-lain bangsa terletak pada peratus yang hampir sama iaitu 5.2% dan frekuensinya adalah 3 Hz. Seterusnya saya akan pas kepada presentasi yang lain. Assalamualaikum, nama saya Nur Ezzah Shuhaila binti Roslan. Saya akan menerangkan analisis data demografi yang seterusnya iaitu umur. Daripada pacat dan jadual purata responden terbesar yang telah menjawab soal selidik adalah antara 23 hingga 24 tahun sebanyak 41.8%, manakala 21 hingga 22 tahun adalah sebanyak 29.1%, bagi 25 tahun ke atas sebanyak 25.5% dan selebihnya 19 hingga 20 tahun. Analisis data demografi yang seterusnya adalah fakulti menunjukkan responden semuanya adalah dari pelajar UTHM yang terdiri daripada fakulti FPTB sebanyak 52.7%, fakulti FK sebanyak 14.5%, manakala bagi fakulti FSKTM sebanyak 10.9%, diikuti dengan fakulti FKMP sebanyak 9.1%, bagi fakulti FKII pula sebanyak 7.3%, dan selebihnya fakulti FKTP. Seterusnya, semester pengajian menunjukkan majoriti responden berada pada semester 4 iaitu 47.3%, manakala peratus terbesar jatuh kepada semester 5 dan semester 8 iaitu sebanyak 14.5%, manakala semester 3 mendapat responden sebanyak
12.7%, semester 7 hanya mendapat 7.3%, dan selebihnya semester 1 dan semester 6 yang mempunyai responden terkecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amzar Hail bin Kaharudin. Nombor matrik CB190021. Baiklah, saya akan menerangkan mengenai analisis deskriptif. Dalam analisis deskriptif ini terdapat tahap kecerdasan emosi pelajar UTSM dan tahap kompetensi dan tahap kompetensi sosial pelajar UTSM. Jadi kita pergi ke tahap kecerdasan emosi pelajar UTSM. Dekat sini kita dapat lihat jadual yang menunjukkan tahap kecerdasan emosi pelajar UTSM yang terbagi kepada tiga kategori, iaitu kesedaran diri pelajar UTSM, peraturan diri pelajar UTSM, dan yang ketiga motivasi diri pelajar UTSM. Bagi kategori kesedaran diri pelajar UTSM, mainnya adalah 4.020, sistem piawai 0.897, dan mood adalah 4, iaitu setuju. Terusnya kategori peraturan diri pelajar UTSM, terdapat min 4.031, sistem piawai 0.830, dan mood pula adalah 4, juga setuju. Bagi motivasi diri pelajar UTSM pula, minnya adalah 3.937, sistem piawai 0.882, dan mood pula adalah 4, juga setuju. Jadi di sini kesimpulan yang kita boleh buat secara keseluruhan, nilai mood kesemua kategori bagi tahap kecerdasan emosi pelajar UTSM berada pada tahap 4, iaitu tahap setuju. Jadi kat sini jelaslah menunjukkan bahawa tahap kecerdasan pelajar UTSM adalah pada tahap yang baik. Baiklah, seterusnya kita pergi ke tahap kompetensi dan tahap kompetensi sosial pelajar UTSM. Ini adalah jadual correlation bagi kompetensi peribadi dan kompetensi sosial. Jadi berdasarkan jadual ni, kita boleh lihat hasil daripada dapatan kajian yang menunjukkan hubungan di antara tahap kompetensi dan kompetensi sosial pada UTSM adalah di mana nilainya bagi R negatif 0.438, dan nilai P pula dekat sini kita dapat lihat negatif 0.438 juga. Jadi hasil daripada dapatan kajian ni, kita dapat ni lah, dapat membuktikan dan menunjukkan bahawa hubungan antara tahap kompetensi dan tahap kompetensi sosial pelajar UTSM tidak mempengaruhi antara satu sama lain, oleh kerana dapatan nilai correlation adalah nilai negatif. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum. Saya akan menerangkan berkaitan dengan carta GAN. Baik, carta GAN ini mempunyai 6 bilangan aktiviti, bermula daripada minggu ke-9 hinggalah ke minggu 14. Aktiviti pada yang pertama pada minggu 9 ialah perbincangan bersama ahli kumpulan mengenai pelaksanaan projek. Di sini anda dapat lihat lorekan yang berwarna gelap itu adalah perancangan dan yang berwarna merah adalah sebenar. Jadi di sini kita dapat lihat perancangan kami dalam perbincangan ini mengambil masa 1 minggu, dan yang sebenarnya pun berlaku dalam masa 1 minggu juga. Baik, yang kedua ialah membina soal selidik yang akan diberikan kepada pelajar, iaitu questionnaire. Di sini kita dapat lihat perancangan dan sebenar berlaku pada minggu ke-10. Yang ketiga ialah mengumpulkan jawapan responden untuk dianalisis. Di sini anda dapat lihat perancangan kami adalah pada minggu ke-11, iaitu 1 minggu untuk mengumpulkan jawapan responden.
seramai 50 orang. Tetapi proses ini melebihi jangkaan kami dan mengambil masa 2 minggu untuk kami mengumpulkan 50 orang responden yang akan digunakan dalam analisis kami. Baik, aktiviti keempat ialah membahagikan tugas kepada ahli kumpulan untuk penulisan laporan. Di sini kami mengambil masa 1 minggu untuk perancangan dan juga sebenar. Bagi aktiviti 5 dan 6 mengumpulkan semua kerja-kerja ahli kumpulan, dan juga aktiviti 6 pembentangan laporan kepada pensyarah. Dua aktiviti ini dirancang dan juga dilaksanakan pada minggu ke-14. Baik, seterusnya ialah kesimpulan. Kesimpulan di sini ialah kaedah penulisan dan pengiraan data ini dilakukan dengan membuat analisis demografi, iaitu dengan menggunakan perisian SPSS. Pengumpulan data tersebut membuatkan kami dapat mengenal pasti profil kecerdasan emosi dalam kalangan pelajar UTHM. Kami dapat mengenal pasti tahap kecerdasan emosi pelajar di UTHM, iaitu pada tahap baik. Kami dapat mengenal pasti bahawa tahap kompetensi antara dan tahap kompetensi sosial pelajar UTHM tidak mempengaruhi antara satu dengan yang lain. Terima kasih. Cukup sampai di sini saja perbentangan dan kumpulan kami. Seandainya ada yang terkurang, maafkan kami. Harap video ini dapat membantu kami dan sesiapa yang melihatnya. Sekian, terima kasih.